بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali dalam perkongsian ilmu kuasai tata bahasa, kenali perkataan, fahami Al-Quran sesi ke-12. Dalam sesi ini, kita akan mengkaji kata kerja telah berlaku atau lampau atau fi'il madhi ataupun past tense. Lepas tu kita akan melihat kepada kata kerja sedang atau akan berlaku atau fi'il mudhari' iaitu present tense. Ini kata kerja perintah atau fi'il amar ataupun command verb. Lepas tu kita juga akan melihat kepada ganti nama tersembunyi atau damir mustatir yang telah saya janjikan dalam sesi dahulu. Ya. Damir ni akan dilihat bersama-sama dengan fi'il. Kita telah sampai kepada bahagian pelajaran paling kompleks dalam pelajaran kita ni, ya, iaitu fi'il ni. Dan kalau kita lihat, ahli bahasa Arab atau linguis telah mencipta satu sistem perkisaran atau tasrif atau conjugation di mana setiap pelaku mempunyai bentuk kata kerja tersendiri dikenali melalui tambahan huruf yang konsisten. Ya. Di mana 14 pelaku itu damir seperti yang kita telah pelajari dalam sesi dahulu dalam 3 jenis asas kata kerja iaitu kata kini, lampau dan perintah membentuk 62 perkataan bagi setiap kata kerja. Selain pada itu, dia terdapat 155 pola atau wazan dan inilah yang menjadikan dia sangat kompleks sebenarnya. Dan dia terbentuk dari pertukaran baris dan huruf juga dan terangkum dalam satu sistem yang kompleks. Dia mempunyai sistem dia. Ya. Jadi dalam buku saya memerlukan untuk menerangkan fi'il ni, saya memerlukan 6 bab dalam jilid 1 iaitu daripada bab 9 hingga 14 untuk menerangkannya iaitu 1/3 dari jilid tersebut. Ya. Dan selain daripada itu, saya mempunyai 2 jilid lain yang memang khas untuk fi'il saja iaitu jilid 2 menerangkan mengenai sifir pola kata kerja, mengenai tasrif atau conjugation 155 pola dan juga senarai indeks bilangan wazan kata kerja kerana setiap perkataan kata kerja mempunyai wazan ataupun pola bilangan dia, nombor dia ya supaya dapat dikenali untuk dijadikan dilihat daripada sifir ni bagaimana transformasi dia nanti. Lepas tu saya juga mempunyai jilid 4 iaitu praktikal bagi tasrif bagi 1134 kata kerja yang telah saya dapati dari surah praktikal dalam jilid 3A dan 3B. Jadi memang susah ya. Jadi saya akan rujuk dari semasa ke semasa kepada buku rujukan dalam sesi penerangan mengenai fi'il. Sekarang mari kita lihat apakah yang dikatakan fi'il atau kata kerja ataupun verb ni. Iaitu dia menjelaskan sesuatu tindakan, siapa pelakunya dan masa berlaku. Iaitu sama ada yang telah berlaku ataupun sekarang atau akan datang. Keunikan verb bahasa Arab ini iaitu pelakunya dah terkandung dalam perkataan fi'il tu. Ya. Iaitu fa'il telah pun bergabung dengan dalam fi'il. Seperti yang saya jelaskan tadi, iaitu satu perkataan kata kerja pecah kepada 62 dari 3 jenis kata kerja, iaitu fi'il madhi, fi'il mudhari' dan fi'il amar. Ya, fi'il madhi adalah menunjukkan peristiwa yang telah lalu. Dia mempunyai juga kata kerja maklum ataupun aktif dan juga kata kerja majhul. So setiap satu ni sebab ada 14 pelaku, jadi dia ada 14 lah sebutan. Begitu juga dengan mudhari' iaitu yang menunjukkan itu kata kerja kini atau dan akan datang sebab bahasa Arab ni dia sama ya dua-dua. Dia menunjukkan peristiwa yang sedang atau akan datang. Jadi dia juga mempunyai kata kerja maklum dan majhul atau aktif dan pasif. Jadi 14 sebutan setiap satunya. Tapi untuk fi'il amar iaitu kata kerja perintah, dia dia hanyalah berlaku untuk pada kata pelaku kedua itu hanya 6 sajalah ya. Jadi kalau kita campur 14 ni semua jadi itu menjadikan 62 perkataan.
Sekarang kita lihat apakah fi'il madhi. Sekarang kita kenali apakah fi'il madhi ataupun kata kerja pelampau, iaitu yang menunjukkan peristiwa yang telah lalu, yang merupakan bentuk asas dalam sistem kata kerja bahasa Arab ni, iaitu bermula transformasi kepada fi'il mudhari' dan amar. Sebab kalau kita lihat, kita belajar bahasa Inggeris dulu, kita belajar daripada fi'il present tense ya, ataupun mudhari' tadi. Tapi kalau kita lepas tu kita baru berkembang kepada past tense. Misalnya kalau kita belajar kata perkataan walk dan berjalan, maknanya lepas tu walk ya, daripada situ dan kita akan jadi walking, walks dan berbagai-bagai lagi ya. Dan tapi kalau misalnya dalam perkataan kata kerja Arab ni dia start daripada madhi, iaitu past tense ya. Kita akan lihat ni bagaimana. Lepas tu dia tasrif dia bermula dari pelaku ketiga, lelaki huwa. Jadi dia yang akan mengepalai bagaimana transformasi sistem ni. Lepas tu kita lihat pertukaran adalah dengan tambahan huruf di akhir perkataan dalam tasrif bagi 14 pelaku. Kalau kita lihat juga fi'il kata kerja ni dia mempunyai 3 huruf. Itu kata akarnya. Setiap fi'il ada kata akar, dia kata akar ada 3 huruf dan 4 huruf. Kebanyakannya adalah 3 huruf. Itu 95% daripada seluruh kata kerja Arab adalah terdiri dari 3 huruf. Ya, so kalau kita lihat 3 huruf ni, dia juga ada fi'il madhi, fi'il mudhari' dan fi'il amar. Itu juga kata kerja 4 huruf ni tak banyak. Ada fi'il madhi, fi'il mudhari', fi'il amar. Tapi 3 huruf ni juga dan 4 huruf ni dia akan bercambah, ada imbuhan. Boleh sampai 6 ya. Nanti kita lihat akan pada sesi-sesi akan datang. Untuk sesi ini kita hanya buat pada yang asas ni saja untuk mengenali apa fi'il madhi, fi'il mudhari', fi'il amar ni ya, dan bagaimana nak mengenalinya supaya kita boleh differentiate dia dengan isim. Asas fi'il madhi 3 huruf ni ialah perkataan fa'ala ni ya, kata huruf formula yang telah direka oleh ahli bahasa Arab atau linguis ni ya, dalam membentuk sistem perkisaran atau tasrif ni. Kalau kita lihat huruf fa'ala ni, iaitu mewakili huruf-huruf dalam kata akar. So kalau kita lihat fa mewakili huruf pertama, itu kita sebut kalimah fa, ain mewakili huruf kedua, kita sebut kalimah ain, lam mewakili huruf ketiga atau kalimah lam. Kalau kita lihat bentuk asas boleh berbaris atas, bawah dan hadapan pada kalimah ain sahaja. So kalimah ain saja yang akan bertukar ya. Nanti kita akan lihat lepas ni insya-Allah. Ni kalau kita lihat bagaimana kalimah ain. Kalau kita tengok baris atas, kita tengok dia ada fa'ala, semua atas fa'ala fa atas, ain atas, lam atas. Lepas tu ada yang baris bawah, jadi fa'ila. Jadi fa atas, ain bawah, and then lam atas balik. Dan baris hadapan kita tengok fa'ula. Jadi kita tengok fa atas, dan ain u, dan baris hadapan, and then baris atas balik. Jadi kita lihat fa ni tetap, lam tetap, tapi yang bertukar di ain. Dia boleh baris atas, baris bawah dan baris hadapan. Yang ni jadi ini akan yang membentukkan berbagai-bagai pola nanti. Contoh saya perkataan dia spesifik, perkataan dia spesifik. Kita bukan boleh nak buat-buat dia kalau dia memang kalau ahli bahasa Arab dah kata perkataan ni memang baris atas, dia akan atau baris hadapan dia akan berbentuk begitu. Jadi kita tak boleh saja je nak buat, tak boleh. Tapi kadang-kadang satu perkataan boleh juga dua pola, boleh baris atas dan baris bawah atau baris hadapan. Itu juga kita akan jumpa nanti insya-Allah ya. So kalau tengok di sini kalimah ain yang berbaris atas, perkataan saya abada makna menyembah, sajadah makna sujud, khalaqa makna mencipta, balagha makna sampai, dakhala maknanya masuk ya. So kalau kita lihat untuk yang baris bawah ni, kita tengok sami'a. Sami'a mendengar, hamida makna memuji, alima makna mengetahui, rahima merahmati, dan amila mengerjakan. Ya. So kalau kita lihat yang untuk baris hadapan, dia ada hakuma menghakimi, kabura membesarkan, azuma mengagungkan, kaduma mendahului, dan karuma memuliakan. Selalunya yang baris hadapan ni tak berapa banyak lah. So yang paling banyak adalah perkataan yang baris atas ni dan juga yang baris bawah ni. Ini kita selalu dengarkan perkataan-perkataan ni.
Jadi kalau misalnya umpamanya kalau kita nak kata dia lelaki telah menyembah ataupun he worship, kalau bahasa Inggeris, so kalau kita lihat dia ada pelaku, ya, itu he atau dia tu pelaku, ataupun apa tu dua, ya. Lepas tu dalam apa tu telah menyembah, worship ni perbuatan dia lah, action dia. So kalau dalam apa tu bahasa Arab, dua ni adalah atau pelaku adalah fa'il, fa'ilun. Dan action dia atau fa'lu, fi'lun. Ya. So apa tu untuk menunjukkan kerja tu, apa yang dibuat itu. So kalau kita ada perkataan abada misalnya. Kalau abada, kalau kita nak translate he worship atau dia telah menyembah. So kita kata dia lelaki adalah huwa kan. Dan kita akan kata huwa abada. Tapi sebenarnya dalam bahasa Arab ni abada tu sendiri sebenarnya telah pun mempunyai apa tu damir dalam dia. Jadi dia dah tak payah sebut huwa abada. Dia tak payah sebut huwa abada ni, ya, tetapi dia hanya sebut abada. Bila sebut abada je dah merangkumi, maknanya dia telah menyembah. Kalau kita lihat perkataan macam ni, maknanya dia adalah apa tu madhi dan juga seorang lelaki. Ya. So kita lihat dalam apa tu kata kerja ni telah ada perbuatan, iaitu apa tu menyembahlah. Lepas tu ada pelaku, maknanya dia lah seorang lelaki tadi, huwa tadi dalam dia dah ada. Dan lepas tu dia ada masa, menunjukkan pasal mati tadi. Jadi 3 perkara dalam setiap satu perkataan kata kerja Arab, dia menunjukkan 3 perkara ni. Dia ada perbuatan, dia ada pelaku dan dia ada masa. So itulah yang berbeza dengan isim, sebab kadang-kadang isim dia tak ada sense of time, tak ada. Ya. Begitu juga kalau kita ada perkataan huruf apa tu formula fa'ala ni. So kalau kita lihat itu fa'ala ni dia dah terangkum. Dia lelaki telah buat. Jadi dia tak perlu huwa fa'ala tu tak payah, ya. So yang perbezaannya antara isim dan fa'il lipat. Kalau isim kita kata dia bertukar ataupun decline, iaitu daripada marfu', mansub dan majrur yang kita telah lihat dahulu. Dan dia menunjukkan 4 ciri, iaitu jantina, bilangan, rujukan dan penggunaan bagi setiap perkataan isim, ya. Tapi kalau fa'il dia kata dia sebut sebagai conjugate atau tasrif, atau saya menggunakan perkataan perkisaran, ya. Dia menunjukkan 3 ciri, iaitu ada perbuatan, ada pelaku, iaitu jantina, ni kita akan dapat lihat, dan juga bila berlaku, iaitu sama ada apa tu madhi yang telah lalu ataupun present tense, iaitu mudhari', ya. Mari kita lihat sekarang bagaimana pertukaran atau conjugation apa tu fa'il madhi ni atau past tense, ya. So kalau saya dah kata itu apa tu dia berkaitan sangat dengan damir. So kita ingat lagi huwa, huma, hum, hiya, huma, anta, antuma, antum, anti, antuma, antuna, ana, nahnu. Ya, so sekarang di sinilah kita perlu gunakan ni. That's why ni memang damir ni kena hafal, ya. So kalau kita lihat apa tu di sini, apa tu bila perkataan huwa untuk apa tu fa'ala, perkataan fa'ala kita gunakan perkataan formula lah, kalau huwa fa'ala, kalau tapi lelaki 2 orang yang buat jadi fa'ala, ada alif tambah alif ni, ada belakang ni ada imbuhan. Dan kalau hum jadi fa'alu, ada waw alif belakang dia. Dan kalau hiya fa'alat, ni ada ta tapi apa tu ta tu mati. Dan lepas tu huma fa'alata. Sama juga dengan ada tambah alif ni, tapi sebab ada ta tadi jadi dia tambah ada ta juga, fa'alata. Itu untuk huma. Ya, tapi untuk hunna sepatutnya duduk di sini jugalah, ya. Tapi sebab hunna ni dia menukar, dia menukarkan pola apa tu untuk berubah. Iaitu kalau kita lihat start daripada hunna ni jadi fa'alna, lam tu jadi mati. Tadi lam semua hidup kan, fa'ala, fa'alu, fa'alat, fa'alata. Tapi di sini hunna jadi fa'alna. Lepas tu bila dia dah apa tu mula tukar ni, yang lain ni semua mengikut. Kalau kita tengok fa'alna tambah nun, and then fa'alta untuk anta, and then fa'altuma, and then fa'altum, and then untuk anti fa'alti, untuk antuma fa'altuma, untuk antuna fa'altunna. Jadi kalau kita lihat sini dia dah mengikut apa tu hujung apa tu damir ni. Ni jadi senang ingatlah saya harap, ya. Dan untuk apa tu ana jadi fa'altu. Dan apa tu dia dah tak ikutlah macam ni, ya. Dan nahnu fa'alna. Ini untuk orang pertama, jadi tambah di hujung. Itu yang apa tu yang kita boleh identify ataupun mengenali apa tu fa'il ni dengan belakang ni. Ya, dia 3 huruf, semuanya hidup.
Yang berbeza dengan isim itu ada 3 huruf tapi mati tengah kan. Dia tak, kalau fi'il dia semua hidup. Lepas tu kalau nak tengok pelaku dia, apa tu kita tengok untuk siapa, dia tambahan huruf ujung ni. Ya, so apa tu kalau kita lihat dia ni yang ni memang mudah sikit lah. So perhatikan berbagai bentuk fi'il dari pertukaran baris atau pertambahan huruf. Untuk mengingatinya memudahkan, dia sama juga seperti damir kalau kita nak menggunakan tangan lah pada saya ya. Kalau tempat yang sama, namanya huma ni, huwa ni fa'ala and then huma fa'ala, and then fa'alu hum kat sini. And then hiya fa'alat, and then fa'alata untuk huma wanita, and then fa'alna untuk antunna, dan seterusnya ya. Jadi kalau kita tengok lihat di sini fa'ala, fa'ala, and then fa'alu, and then fa'alat, fa'alata, and then fa'alna. And then fa'alta untuk anta, and then fa'altuma, fa'altum untuk antum, and then fa'alti, fa'altuma, fa'altunna, and then fa'altu, fa'alna. Jadi kalau kita tengok dia semuanya sebenarnya kat sini ni semua ta. Fa'ala ni memang dia punya asas lah. Lepas ni fa'alat, ta mati, and then fa'alta untuk anta, and then fa'alti untuk anti, and then fa'altu untuk anak. Jadi mati, ta, ti, tu. Jadi baris dalam Quran adalah ada 4 kan. Baris mati, baris atas, baris hadapan, baris bawah. Jadi dia semua gunakan sini. Jadi untuk nak memudahkan untuk mengingat sebab dia kepala untuk setiap pelaku ni kan. Sekarang kita lihat bagaimana kita nak applykan perkataan yang kita ada untuk menukar coraknya mengikut corak huruf formula. Umpamanya kita gunakan example abada. So saya ada abada, jadi untuk huwa abada sebab fa'ala abada. Untuk huma kita ada fa'ala, ada alif kan. Jadi abada. Jadi kita tambah alif juga. Dan hum makna fa'alu, waw alif, abadu. So kalau abada maknanya dia lelaki telah menyembah. Dan kalau huma apa tu dua abada maknanya dia berdua lelaki telah menyembah. Abadu maknanya mereka lelaki 3 dan lebih telah menyembah. Begitu juga kalau untuk mu'anas, untuk hiya fa'alat kan. Jadi kalau tu abadat, ya, jadi dia perempuan telah menyembah seorang lah. Lepas tu kalau huma fa'alata jadi abadata, dia berdua perempuan telah menyembah. Dan kalau hunna fa'alna jadi abadna, mereka perempuan 3 dan lebih telah menyembah. Begitu juga dengan untuk perkisaran bagi pelaku kedua ni, kita masukkan saja dalam acuan perkataan formula ni. Umpamanya untuk anta ni, fa'alta jadi abadta. Iaitu kamu lelaki telah menyembah. Kalau untuk antuma, jadi kita ada fa'altuma jadi abadtuma. Kamu berdua lelaki telah menyembah. Untuk antum, fa'altum jadi abadtum. Kamu semua lelaki telah menyembah. Untuk wanita, untuk mu'annas, perkataan anti, kita ada fa'alti jadi abadti. Jadi kamu anda perempuan telah menyembah. Kalau untuk antuma, fa'altuma jadi abadtuma. Kamu berdua perempuan telah menyembah. Itu juga dengan antuna jadi fa'alna jadi abad, fa'altuna jadi abadtuna. Jadi kamu semua perempuan telah menyembah. Jadi dia sama. Jadi kita kalau lihat memang hujung dia ni memang ikut apa tu hujung damir ni ya, dia punya apa tu imbuhannya. Ni untuk apa tu pelaku pertama pula. So kalau kita ana ada fa'al tu jadi abad tu, maknanya saya telah menyembah. Dan kalau untuk nahnu fa'alna abadna, jadi kami telah kami atau kita lelaki telah menyembah. Jadi tu apa tu cara penukaran menggunakan corak perkataan formula ya. Jadi kalau saya apa tu masukkan kepada susun mengikut tadi, jadi apa tu dia sama ya, macam fa'abada, abada, abada, abadu, abadat, abadata, abadna, abadta, abadtuma, abadtum, abadti, abadtuma, abadtuna, abadtu, abadna. Tu sebab kalau kita lihat juga ya, ni saya share lah ya, bila kita belajar dahulu tajwid dengan ustazah selalu apa tu panjang pendek bacaan ya, kita tak boleh ya. Macam ni kalau ni abada, kalau kita apa tu abada ni pendek. Ini ada 2 harakat abada. Jadi kalau kita baca dah tukar. Begitu juga sini. Kalau kita tengok abadna dengan abadna, dia lain kan.
Itulah Ustaz cakap apa baris kalau kita tukar, kita dah tengok hari tu akan bertukar makna. Begitu juga kalau kita harakat ni, kalau kita panjangkan. Di sini kita tukar pelaku dia daripada hunna jadi nahnu, atau nahnu ni jadi hunna. Terutamanya kita kena hati-hati, terutamanya banyak perkataan nahnu ni refer kepada rujuk pada Allah, seperti yang saya dah tunjukkan sesi lalu ya. Jadi itu kena hati-hati. Ni kalau ada perkataan sajadah, samalah juga. Jadi kita ada ni jadi sajadah. Ya. Sajadah, sajadah, sajadu, sajadat, sajadata, sajadna, sajadta, sajatuma, sajatum, sajati, sajatuma, sajatuna, sajadatu, sajadna. Ini maknanya dia lelaki telah sujud, dan dia berdua lelaki telah sujud, dan mereka lelaki 3 orang dan lebih telah sujud. So dia perempuan telah sujud, dan dia 2 perempuan telah sujud. Dan lepas tu mereka perempuan 3 orang dan lebih telah sujud. Dan lepas tu anda atau lelaki telah sujud. Ni kalau perkataan sajadah lah pula lain kan. Ni kalau kamu berdua lelaki telah sujud, kamu semua lelaki telah sujud, dan anda perempuan telah sujud untuk seorang. Dan kalau untuk ni kamu berdua telah sujud, dan kamu semua ramai perempuan telah sujud. Dan saya telah sujud, kami telah sujud. Jadi kalau kita lihat dalam bahasa Malaysia, semua sujud-sujud saya, dia sama, mereka, dia kan. Dan kamu. Macam saya kata itulah, tapi semua sujud-sujud. Tapi kalau sini kita tengok, kan dia dah lain. Sajadah, sajadu, sajadat, sajadata, sajadana, sajata, sajattuma, sajatum, dan seterusnya. Jadi dia memang distinct lah, ya. Dia punya boleh identify lah. Jadi bila kita tengok perkataan tu, kita tahu. Ini adalah untuk fi'il madhi pertamanya, sebab dia sajadah saja. Lepas tu dia ada walid, tambah walid, maknanya dia lelaki dan ramai, untuk ramai. Kalau macam ni pun sajadna ni, maknanya ni adalah madhi, kata madhi. Lepas tu na ni maknanya ni selalu wanita lah. Kalau kita tengok na ni ya, nanti kita tengok even dengan fi'il mudhari' pun nanti kita dapat cam nanti, insya-Allah. Sekarang kita lihat contoh ayat Quran ya. Man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhumul qiradata wal hanazira wa abadat taghut. Untuk perkataan abadah So maknanya orang yang dilaknat dan dimurkai Allah, di antara mereka ada yang dijadikan kera dan babi, dan juga orang yang menyembah taghut. So ni orang yang dilaknat Allah menyembah abadat taghut, menyembah taghut. Lepas tu ni familiar sangat ni, wala an abidum ma abattum. Ni dan bukanlah aku penyembah apa yang kamu sembah. Abattum fi'il madhi antum. Tadi abadah fi'il madhi wa ya. Ni kita lihat fi'il madhi nahnu. Wa qala allazina asyraku law syaa Allahu ma abadna min dunihi min syai'. Dan orang-orang yang musyrik berkata, jika Allah menghendaki, nescaya tidak kami menyembah sesuatu pun selain daripadanya. Kami menyembah abadna ya. Nah kita lihat perkataan sajadah. Fasajadal malaikatu kulluhum ajma'un. Ni sajadah adalah fi'il madhi huwa, makna di sini maka sujud para malaikat semuanya. Ni kita tengok fi'il madhi hum. Wa iz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dan ingatlah ketika kami berfirman kepada para malaikat, sujudlah kamu kepada Adam, maka mereka sujud. Sajadu, ramai mereka, sebab ada waw alif belakang ya. Kecuali iblis, dia enggan sujud dan menyombongkan diri, dan maka menjadilah dia dari golongan yang kafir. Kita lihat contoh mengenai balaghah wa uhiya ilayya hadzal qur'anu liunzirakum bihi wa man balagh. Dan diwahyukan kepadaku Al-Quran ini supaya aku memberi amaran dengannya kepada kamu dan orang yang telah sampai Al-Quran kepadanya. Ini balaghah ni fi'il madhi huwa. Ni kalau kita tengok huma, contoh huma jadi balawa, ada alif belakang dia. Falamma balawa majma'a bainihima nasiyahu tahuma. Maka ketika mereka berdua sampai, mereka berdua ni adalah Nabi Khidir dan Nabi Musa sampai ke tempat pertemuan dua laut itu, mereka lupa akan hal ikan mereka.
Ni kita tengok ni fi'il madhi hum. Balagu ada waw walid. Dan wa ma balagu mi'syara ma atainahum fakazzabu rusuli fakaifa kana nakir. Dan mereka yang mendustakanmu belum sampai 1/10 menerima apa yang telah kami berikan kepada mereka, pada orang-orang terdahulu, namun mereka mendustakan para rasulku. Maka lihatlah bagaimana buruknya akibat kemurkaanku. Ni contoh fi'il madhi anta untuk perkataan balagha. Qad balaghta min ladunni uzra. Sesungguhnya engkau telah cukup memiliki alasan daripadaku. So ada tambahan ta ujung dia. Untuk fi'il madhi anti, falaula iza balaghatil hulqum. Maka mengapa tidak menghalang ketika nyawa telah sampai di kerongkongnya. So dia anti itu muannas sebab nyawa ni. So itu sebab dia pakai balaghati. Ni kalau kita tengok fi'il madhi hunna, wa iza talaqtumun nisaa fa balaghna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf. Dan apabila kamu menceraikan isteri-isteri kamu lalu sampai atau itu hampir habis, maka masa tempoh iddahnya, maka bolehlah kamu rujuk mereka dengan cara yang baik atau lepaskanlah mereka dengan cara yang baik. Balaghna ada imbuhan na ni, itu menunjukkan hunna ni. Sekarang contoh fi'il madhi ana. Qala rabbi anna yakunu li ghulamun wa kanat imraati aqiran wa qad balagtu minal kibari itiya. So Nabi Zakaria bertanya, wahai Tuhanku, bagaimana aku akan mempunyai anak sedangkan isteriku seorang yang mandul dan aku sendiri pula telah sampai usia yang sangat tua. So kita tengok fi'il madhi nahnu. Rabbana stamta'a ba'duna bi ba'din wa balaghna ajalana allazi ajjalta lana qalan naru maswakum. Wahai Tuhan kami telah saling mendapatkan kesenangan dan sekarang telah sampai waktu yang Engkau telah tentukan bagi kami. Allah berfirman, nerakalah tempat kediaman kamu. Sekarang kita lihat contoh fi'il madhi hiya. Kullama dakhalat ummatun la'anat uhtaha. Setiap satu umat yang masuk mengutuk akan saudaranya, itu umat sebelumnya. Sini hiya sebab umatun ni. Dan kita tengok lagi satu sini pun la'anat ni pun mati kan, ta mati menunjukkan fi'il madhi hiya. Ni kalau kita tengok untuk fa'il madhi anta, walaula iz dakhalta jannataka qulta ma syaa Allahu la quwwata illa billah. So kita tengok sini, dan sepatutnya semasa engkau masuk ke kebunmu, sebutlah sesungguhnya ke atas kehendak Allah. Tiada daya dan upaya melainkan dengan pertolongan Allah. Tu Masya Allah tu ya. So kita tengok untuk fi'il madhi antum, dahaltum. Faiza dahaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatam tayyibah. Maka apabila kamu memasuki rumah, hendaklah kamu memberi salam kepada penghuninya, yang bererti mereka memberi salam kepada dirimu sendiri dengan salam yang penuh berkat, lagi baik di sisi Allah. Sekarang kita lihat contoh fi'il madhi antuma. Sebab dalam Quran tak banyak fi'il madhi antuma ni, susah sikit nak cari. Jadi saya ada perkataan syi'tuma ni daripada perkataan sya'a ya. So ayat kita, wa qulna ya adamuskun anta wa zaujukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma. Dan kami berfirman, wahai Adam, tinggallah engkau dan isterimu dalam syurga dan makanlah dari makanannya sepuas-puasnya apa sahaja kamu berdua sukai. Syi'tuma ya, ada perkataan ada imbuhan tuma kat belakang ni, tu menunjukkan fi'il madhi antuma, itu untuk dua orang ya. Ini kalau kita tengok fi'il madhi antuna ni pun lagi satu, memang susah nak dapat. Ayat saya, ya nisa an-nabi lastunna ka ahadim minan nisa'i inni taqaitunna fala tahda'na bil qawli fayaqma'a ma'allazi fi qalbihi marad. Wahai isteri-isteri Nabi, kamu bukanlah seperti perempuan lain jika kamu bertakwa. Maka janganlah kamu melembut-lembutkan suara dalam berbicara sehingga menimbulkan keinginan orang yang ada penyakit dalam hatinya. So kalau kita tengok perkataan sini, ittaqaitunna. So ada tunna, imbuhan tunna. Tu menunjukkan dia fi'il madhi antunna. Sekarang kita beralih kepada mengenali fi'il mudhari' atau kata kerja sedang atau akan berlaku atau present tense ya.
So seperti yang saya kata tadi, fi'il mudhari' menunjukkan peristiwa yang sedang berlaku atau akan datang. Dia sama dengan future tense. Kadang-kadang kalau nak tunjukkan future tense, kadang-kadang adalah tambahan perkataan sim, ya. Kadang-kadang. Lepas tu dia ni berbeza sikit dengan yang fi'il madi tadi kerana dia mempunyai imbuhan huruf di permulaan dan di hujung. Tadi kita tengok madi hanya di hujung saja kan, tapi ni di permulaan. Jadi ni yang kita senang nak mengenalinya sebenarnya. So di huruf di permulaan tu dia ada tambahan nun atau ta dan atau ya dan alif. So kalau kita tengok apa tu tina lah, senang, ada ta, ya, nun, alif. So kalau nak ingatkan. So bila ada perkataan, kita tengok ada perkataan ta, ada perkataan ya, atau perkataan nun, ada perkataan alif di depan, itu maknanya dia adalah mungkin fi'il mudhari', sebab ada juga perkataan isim yang bermula dengan perkataan huruf-huruf ni, tapi dia itu adalah isim. Tapi dia juga akan kita tengok ada perbezaan lah, sebab dia ada juga yang di hujung ni nanti. Ni kalau kita tengok macam mana dia transform atau bertukar daripada perkataan fa'ala yang di fi'il madi tu, dia lelaki telah membuat, ya. Kita tengok fa'ala, semua atas. Dan kalau apa tu kita tengok dia akan bertukar jadi yaf'ulu. Ada apa tu tambahan ya depan. Untuk ni untuk seorang lah, huwa, so ada fa'ala ni, tapi dia dah sini fa jadi mati, and then sini bertukar jadi dua-dua ni jadi baris hadapan, yaf'ulu. Ini untuk pola fa'ala yaf'ulu, ya, sebab dia ada pola-pola lain lagi. Ingat saya kata ada 155 pola. So di sini saya kata tadi daripada fa'ala pada yaf'ulu, fi'il madi kepada fi'il mudhari'. Sekarang kita lihat bagaimana tasrif fi'il mudhari' ni, ya. Seperti juga dengan fi'il madi, dia kena anchor ataupun asaskan kepada damir lah, ya. Jadi kita lihat bagaimana dia. So kalau kita tengok huwa, yaf'ulu tadi kan. So jadi kalau perkataan huma jadi yaf'ulani. So makna ada ya, ada tambah alif nun. Tambah ya depan, alif nun kat belakang. Lepas tu untuk hum, yaf'uluna. Ada tambah ya juga di depan, waw nun kat belakang ni. And then untuk hiya dia taf'ulu. Dah tukar jadi ta. Tadi huwa jadi tambahan ya depan. Untuk hiya dia tambah ta depan. And then untuk huma taf'ulani. Alif nun sama ke alif nun, bila ada untuk dua selalu ada alif nun. Jadi dia konsep sama macam isim juga, bila ada untuk dua selalu ada alif nun. Tapi di sini dia ada ta lah depan dia ni. Jadi taf'ulani untuk huma wanita, tapi untuk huma lelaki yaf'ulani, ada ya depan. Tu perbezaan dia. And then untuk hunna yaf'ulna, ada tambahan ya dan nun juga di belakang dia. Untuk pelaku kedua, kita tengok untuk anta, taf'ulu. So ada tambahan ta. Jadi kalau kita lihat anta ni taf'ulu sama dengan hiya ni juga taf'ulu. Jadi kita bila nak tengok dalam ayat sama ada merefer kepada anta ataupun hiya, kita tengok perkataan-perkataan lain lah, sama ada pelaku ke ataupun ada kadang-kadang dia ada indicate, ya. Jadi kalau dia untuk muzakkar, maknanya dia adalah anta lah. Kalau ayat tu maknanya untuk wanita mu'annas, maknanya perkataan kerja tu adalah hiya. Untuk antuma taf'ulani, ada ta dan alif nun juga. And then untuk antum taf'uluna, ada tambahan ta depan dan ada waw nun kat belakang ni. And then untuk anti taf'ulina, ada tambah ta dan ya nun kat ujung. And then untuk antuma pun ada tambah ta depan, ada alif nun balik kat belakang. Dan lepas tu untuk antuna jadi taf'ulna, ada tambah ta dan juga nun kat belakang. Jadi kalau kita tengok untuk antuma ni, taf'ulani, dan antuma wanita pun taf'ulani, sama. Jadi dia sama juga dengan huma wanita ni, taf'ulani. Jadi ada tiga perkataan yang sama. Jadi kita kena tengoklah perkataan-perkataan lain dalam ayat, sama ada dia refer kepada huma atau antuma, ya. Tapi dalam Quran sebanyak antuma ni tak banyak. Huma tu adalah, tapi tak sebanyak perkataan-perkataan lain. Dan kalau kita tengok untuk anak jadi af'ulu, tambah ada alif di depan dia. Dan untuk nahnu, naf'ulu, tambah nun. Ni senanglah, kalau ada alif makna ana, kalau nun maknanya nahnu, nun kan. Jadi kalau kita lihat perkataan ni, yang kalau tambahan-tambahan di depan dan di belakang ni, ya. Dia adalah berbagai-bagai, menunjukkan juga tadilah
perbezaan pelaku-pelaku, kecuali yang saya kata sama tadilah, yang ada 3 untuk taf'ulani ni dengan dengan taf'ulu tadi yang sama 2 ya. Kalau saya grupkan kumpulan perkataan-perkataan fi'il mudhari' ni mengikut imbuhan di awal dan di akhir. Kalau kita lihat di awal dengan ya, kita ada 4 perkataan, iaitu yaf'ulu untuk huwa, yaf'ulani untuk huma, yaf'uluna untuk hum, yaf'ulna untuk hunna. Dan yang dimulai dengan ta ada 8. Kita tengok taf'ulu untuk hiya, taf'ulu untuk anta, dan taf'ulina untuk anti, dan taf'ulani ada 3, iaitu untuk huma dan 2 untuk antuma. Dan kita tengok taf'uluna untuk antum dan taf'ulna untuk antunna. Dan untuk alif kita ada af'ulu, dan untuk nun kita ada naf'ulu. Ya, so dia ada satu-satu sajalah. Jadi ini yang kalau kita tengok ni yang kita kata dia tina ataupun nita ni ya, untuk di depan ni. Lepas tu kita tengok ada juga imbuhan di belakang. Ada 5 yang tak ada langsung. Yang untuk huwa, hiya, anta, ana dan nahnu ni kalau kita tengok ujung dia memang tak ada apa-apa plain kan. Tapi untuk yanun kita ada 1, taf'ulina. Lepas tu kalau kita tengok untuk alif nun, imbuhan alif nun ada 4, iaitu yaf'ulani untuk huma dan taf'ulani untuk huma, dan lagi 2 untuk antuma, taf'ulani untuk huma lelaki, untuk antuma lelaki dan untuk antuma wanita. Lepas tu kita kalau tengok untuk waw nun, kita ada yaf'uluna dan taf'uluna untuk hum dan antum. Satu mula dengan ya, satu mula dengan ta, tapi semua dua-dua waw nun. So dia punya konsep sama macam isim jugalah, ada untuk untuk jamak ni ada waw nun. Lepas tu kalau kita tengok untuk nun saja, tambahan nun di hujung yaf'una dan juga taf'una, iaitu untuk dua-dua wanita, hunna dan antuna. Jadi kita lihat pertukaran di hujung dan juga di hadapan perkataan-perkataan ni. Jadi itulah boleh mengenal perkataan yang memudahkanlah ya. Untuk fi'il mudhari' ni, kalau untuk mengingati kita boleh guna metodologi yang sama ya. Itu dengan menggunakan tangan ni. Untuk huwa ni yaf'ulu, dan untuk huma lelaki yaf'ulani, dan untuk hum yaf'uluna. Dan untuk hiya jadi taf'ulu, dan untuk huma wanita taf'ulani, dan untuk hunna yaf'ulna ya, dan seterusnya. So kalau kita tengok sini yaf'ulu, and then yaf'ulani, and then yaf'uluna. And then lepas tu kita taf'ulu, and then taf'ulani, and then yaf'ulna. And then taf'ulu, and then lepas tu taf'ulani, and then taf'uluna. Lepas tu taf'ulina, and then taf'ulani, and then taf'ulna. Lepas tu kita ada af'ulu, and then naf'ulu. Ya, so dia sama macam yang tadi jugalah, tempat yang serupa. Sekarang kita lihat bagaimana kita nak membuat tasrif untuk fi'il mudhari' ini daripada perkataan formula fa'ala tadi ya, dan untuk perkataan contoh kita abada tadi. So kalau abada jadi ya'budu lah. Kalau huwa tadi yaf'ulu jadi ya'budu. Dan kalau huma yaf'ulani jadi ya'budani. So ni dia berdua menyembah. Tadi yang kalau ya'budu dia lelaki menyembah ya. Dan kalau untuk hum yaf'uluna jadi ya'buduna. Jadi mereka 3 lelaki menyembah. Dan kalau untuk mu'annas ya, daripada taf'ulu jadi ta'budu, maknanya dia perempuan menyembah. Dan kalau huma taf'ulani jadi ta'budani, jadi dia 2 perempuan menyembah ya. Dan kalau untuk hunna yaf'ulna jadi ya'budna. Mereka bertiga perempuan menyembah ya. 3 dan lebih yang telah menyembah. Dan kalau kita lihat untuk perkataan anta ni untuk pelaku kedua, daripada taf'ulu jadi ta'budu, kamu atau anda lelaki menyembah. Dan kalau untuk antuma taf'ulani jadi ta'budani, jadi kamu berdua menyembah lelaki. Dan lepas tu untuk antum taf'uluna jadi ta'buduna, kamu semua lelaki menyembah untuk muzakkar So kalau untuk mu'annas kita tengok perkataan anti, jadi taf'ulina tadi jadi ta'budina. Ini kamu anda perempuan seoranglah menyembah Ini kalau untuk antuma berdua jadi taf'ulani jadi ta'budani. Kamu berdua perempuan menyembah. Dan taf'ulna untuk antuna jadi ta'budna.
Kamu semua perempuan menyembah. Jadi dia senang. Sebenarnya kita masukkan saja perkataan yang kita ada tu masuk dalam acuan ni. Sama. Ya, so kita tengok apa tu tengah-tengah ni saja. Yang tambahan dia ikut. Ya, so sama saja. So senang kan? Ni untuk untuk pelaku pertama, untuk ana af'ulu tadi jadi a'budu. Kalau nahnu naf'ulu jadi na'budu. Saya menyembah dan kami menyembah, ya. Jadi kalau saya tagkan semua sekali, kalau kita lihat perkataan fi'il madhi dan fi'il mudhari' untuk perkataan abadah ni. Perkataan contoh abadah dan abadah, abadu, abadat, abadata, abadna, abadta, abadtuma, abadtum, abadti, abadtuma, abadtuna, abadtu, abadna. Lepas tu ya'budu, ya'budani, ya'buduna, ta'budu, ta'budani, ya'budna. Dan ta'budu, ta'budani, ta'buduna, and then ta'budina, and then ta'budani balik, dan ta'budna, a'budu, na'budu. Ya. So, kalau kita lihat tambahan-tambahan perkataan ni, jadi setiap perkataan quite distinct kan, untuk menunjukkan pelaku siapa yang membuat ni. Jadi kalau kita lihat macam tadilah juga, kalau kita semua menyembah semua dia dan mereka dan dia. Kita tak tahu pun sama ada lelaki ke perempuan ke. Kalau perkataan ini saya masuklah, kalau kita selalu just dia menyembah aja, ya. Dan lepas tu kamu dia tak ni. Tapi kalau sini dia memang nampak perbezaan pelaku dia tu kat belakang tu siapa kan. Begitu juga kalau perkataan sajadah, sama je lah macam tadi juga. Kita masuk je. Sajadah, sajadah, sajadu, sajadat, sajadata, sajadna, sajatta, sajatuma, sajattum, sajatti, sajatuma, sajattunna, sajattu, sajadana. Dan kalau tengok ni, yasjudu, yasjudani, yasjuduna, tasjudu, tasjudani, yasjudna. Dan tasjudu, tasjudani, tasjuduna, tasjudina, tasjudani, tasjudna, asjudu, nasjudu. Semua ni sujud. So seperti juga tadi sama, ya, dia punya formulation dia tu, ya, sama. Sekarang kita lihat contoh ayat Quran fi'il mudhari' huwa, wa minan nasi man ya'budullaha ala harf, dan ada di antara manusia yang dia menyembah Allah hanya di tepi, iaitu tidak dengan penuh keyakinan. Lepas tu kita tengok untuk mudhari' anta, is qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka syai'a. Ketika Nabi Ibrahim berkata kepada bapanya, wahai ayahku, mengapa kamu menyembah benda yang tidak mendengar dan tidak melihat serta tidak dapat menolongmu sedikit pun. Ni ta'budu kamu, ya, anta, sebab dia bercakap. Lepas tu kita tengok wasaddaha ma kanat ta'budu min dunillah. Ni dan dia Balqish dihalangi daripada memeluk Islam pada masa yang lalu. Apa yang dia pernah menyembahnya itu dari benda-benda selain dari Allah. Ini adalah fi'il mudhari' hiya. Di sini kalau kita lihat ta'budu sama kan. Tadi kita kan kata fi'il mudhari' anta dan hiya ni sama. Dalam ayat 2 ni nampak jelas. Sini ta'budu ni muzakkar kerana li abihi, bapa Nabi Ibrahim kan, perkataan abi. Ini perkataan ta'budu ni sini adalah fi'il mudhari' hiya, kerana kita tengok sini ada perkataan ha, ada kanat, so menunjukkan ni adalah untuk wanita. Tu yang Balqish tu. Jadi tu yang saya kata maksudkan kena lihat juga perkataan-perkataan lain untuk menentukan sama ada dia untuk muzakkar ataupun untuk muannas. Sekarang kita tengok contoh fi'il mudhari' ana. Kulillaha a'budu muhlisan lahu dini. Katakanlah hanya Allah yang aku sembah dengan mengikhlaskan amalan agamaku kepadanya. Kita lihat perkataan mudhari' nahnu, na'budu. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Mereka itu anak-anak Nabi Yaqub menjawab, kami menyembah Tuhanmu dan Tuhan datuk nenekmu Ibrahim dan Ismail dan Ishaq, iaitu Tuhan yang Maha Esa, dan kepadanya lah sahaja kami berserah diri. Ini contoh fi'il mudhari' hum. Wa ma halaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Dan ingatlah, aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk mereka menyembah dan beribadat kepadaku. Yang buduni ya. Dan kita tengok untuk mudhari' antum, kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiban washkuru nikmatallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Maka makanlah wahai orang-orang yang beriman dari apa yang telah direzekikan Allah kepada kamu dari benda-benda yang halal lagi baik, dan bersyukurlah akan nikmat Allah jika benar kamu menyembahnya semata-mata. Sekarang kita tengok contoh untuk perkataan sajadah, fi'il mudhari' huwa walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal. Dan semua yang ada di langit dan di bumi bersujud kepada Allah, baik dengan kerelaannya sendiri atau terpaksa, dan demikian juga bayang-bayang mereka pada waktu pagi dan petang. Kita tengok fi'il mudhari' huma wan najmu wasyajaru yasjudan, dan tumbuh-tumbuhan yang melata serta pohon-pohon kayu-kayan kedua-duanya tunduk menurut peraturannya. Yasjudani tapi ada alif nun di sini. Dan fi'il mudhari' hum, kita tengok innal ladzina inda rabbika la yastakbiru an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Yasjuduna ni ini mudhari' hum. So maknanya di sini sungguhnya mereka yang ada di sisi Tuhanmu tidak merasa enggan untuk menyembah Allah, dan mereka bertasbih mensucikannya dan kepadanya mereka sujud. Sekarang contoh fi'il mudhari' anta. Qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. So Allah berfirman, hai iblis, apa yang menghalangmu daripada kamu sujud kepada Adam yang aku telah ciptakan dengan kekuasaanku. So kalau kita tengok ni tasjuda, apa sebab sini ada sepatutnya tasjudu tapi ada perkataan an ni. Ini apa tu kita akan belajar sebab ada setengah harfun tu dia akan menjadikan baris mansub ni depannya, baris fathah. So kita tengok sini fi'il mudhari' antum wa min ayatihi lailu wan naharu wasyamsu wal qamar la tasjudu lisyamsi wala lil qamari wasjudu lillahi allazi halakahunna. So maknanya, dan di antara benda-benda tanda-tanda kekuasaannya ialah malam dan siang serta matahari dan bulan. Janganlah kamu sujud kepada matahari dan janganlah pula kepada bulan, tetapi sujudlah kepada Allah yang menciptakannya. So tasjudu ya. Sepatutnya tasjuduna jugalah sepatutnya, tapi ada kata la ni jadi tu yang apa tu dia akan juga nun akan hilang. Ni kita akan buat juga kemudian. Tapi ini adalah contoh fi'il mudhari' antum. Ini contoh untuk fi'il mudhari' anna asjudu. Qala asjudu liman khalaqtatina. Dan dia berkata, patutkah aku sujud kepada makhluk yang kau jadikan dari tanah? Iblis lah yang berkata pada Allah ni ya. Ini untuk fi'il mudhari' nahnu. Wa iza qila lahumusjudu lirrahman qalu wa marrahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Dan apabila dikatakan kepada mereka yang musyrik itu, sujudlah kamu kepada Ar-Rahman, iaitu Tuhan yang Maha Pemurah, mereka bertanya, dan siapakah Ar-Rahman itu? Patutkah kami sujud kepada apa sahaja yang engkau perintahkan kami? Dan mereka makin jauh lari dari kebenaran. Seorang musyrik ya. Sekarang saya nak tunjukkan perbezaan antara fi'il mudhari' huma lelaki dan fi'il mudhari' huma muannas perempuan. So ini kita dah buat tadi, apa tu wan najmu wasyajaru yasjudan. Ini adalah mudhari' huma muzakkar. Ini kalau kita tengok ayat ini, wa wajada min dunihim ra'ataini tazudani. Kita tengok sini, dan dia juga dapati di sebelah mereka dua perempuan sedang menahan kambing-kambingnya. Ni kalau tengok perkataan ni sebab kita ada amra'ataini, itu dah menunjukkan dua orang perempuan ni. Jadi ni maknanya tazudani apa tu daripada perkataan zada sebenarnya. So maknanya ni adalah untuk wanita lah. Dia adalah fi'il mudhari' huma, dua orang, sebab dua orang perempuan kan. Ni cerita Nabi Musa dengan anak Nabi Shu'aib ni. Ini fi'il mudhari' hunna, la tuhrijuhunna min buyutihinna wa la yahrujna illa an ya'ti nabi fahishatim mubayyinah.
Janganlah kamu mengeluarkan mereka dari rumah-rumah kediamannya sehingga selesai iddahnya. Dan janganlah pula dibenarkan mereka keluar kecuali jika mereka melakukan perbuatan keji yang nyata. Yang rujna. Ni wanita lah, ni perempuan kan. So kita tengok ada hunna ni semua wanita lah. Yang rujna daripada kharaja ya. So fi'il mudhari' hunna. Sekarang kita beralih kepada fi'il amar. Dia adalah berbentuk suruhan atau larangan atau permintaan. Itu bila kita berdoa pun kita pakai fi'il amar jugalah. Dia hanya terdapat pada pelaku kedua. Yang orang depan kita saja yang kita boleh perintah ni. Atau yang kita boleh suruh. Kalau orang lain pada tu yang tak nampak, tak bolehlah suruh kan. So logik lah. So dia juga mempunyai huruf, imbuhan huruf di permulaan dan di hujung. Dia sama juga dengan mudhari' sebenarnya. Sekarang kita lihat bagaimana fi'il amar ni transform atau bertukar menjadi daripada fi'il madi. Kalau fi'il madi kita ada fa'ala kan. Itu dia lelaki telah buat. Jadi kalau nak jadi amar jadi uf'ul. Kamu lelaki buatlah. So kalau kita tengok dia ada tambahan alif dan juga baris telah bertukar. Ni alif ni jadi baris hadapan dan apa tu fa dah baris mati dan ain berbaris hadapan dan juga lam mati. Uf'ul Jadi kalau transformasi daripada fi'il madi, kita lihat kepada fa'ala, kepada fi'il mudhari' yaf'ulu dan kepada fi'il amar uf'ul. Seperti juga yang lain-lain, dia kena anchor pada dhamir. So sini kalau kita lihat perkataan fa'ala tadi. Jadi kalau untuk suruh, jadi uf'ul. Dah depan dah mati. Dan uf'ula, dan uf'ulu, uf'uli, and then uf'ula, and then uf'ulna. Ada tambah alif dan so kita tengok ada tambah di belakang juga ya. Sekarang kita kalau nak transform perkataan abada kepada fi'il amar ni jadi kita lihat kita gunakan acuan tadi jugalah untuk muzakkar anta uf'ul jadi u'bud. Ada tambah alif depan. Jadi kamu atau lelaki sembahlah. Dan antuma uf'ula jadi u'buda. Ada tambah alif depan dan alif belakang. Jadi kita kamu berdua lelaki sembahlah. Dan untuk antum uf'ulu jadi u'budu. Kamu semua lelaki sembahlah. Dan kalau untuk mu'anas dia ada tambahan ya tadi kan uf'uli jadi u'budi lah. Kamu lelaki perempuan sembahlah. Dan kalau antuma dia sama dengan lelaki tadi uf'ula jadi u'buda. Tapi untuk antuna jadi uf'ulna jadi u'budna. Jadi kamu semua perempuan sembahlah. Jadi senang kan sebenarnya. Kalau kita ada perkataan sajadah, perkataan lain tadi kan. Contoh lain, so sama jugalah daripada uf'ul tu jadi usjud. Kamu anda sujudlah. Apa tu antuma usjuda untuk dua orang. Kamu berdua sujudlah. Dan kalau untuk antum usjudu ada tambah walid kan. Dan kamu semua lelaki sujudlah. Itu semua untuk muzakkar. So kalau untuk mu'anas, kita ada tadi uf'uli jadi usjudi. Kamu perempuan sujudlah. Dan kalau dua antuma samalah usjuda juga ya. Kamu berdua perempuan sujudlah. Jadi teknik yang samalah sama ada nak kenal sama ada muzakkar atau mu'anas seperti yang saya tunjuk tadi ya. Untuk antuna usjudna. Maknanya kamu semua perempuan sujudlah. Kan kita lihat contoh fi'il amar anta wa minal laili fasjud lahu wasabbihu lailan tawila dan pada sebahagian daripada malam sujudlah kepadanya dan bertasbihlah memujinya pada bahagian yang panjang di malam hari. Perkataan usjud sebab ada harfun fa jadi fasjud. Lepas tu kita tengok fi'il amar anti ya maryamu qnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Tengok ada imbuhan ya sebab untuk anti ya. Wahai Maryam sebab Maryam. Wahai Maryam taatlah kepada Tuhanmu dan sujudlah serta rukuklah bersama orang-orang yang rukuk. Kalau kita tengok untuk fi'il amar antum ya ayyuhallazina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum
waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Wahai orang-orang yang beriman, rukuklah, sujudlah dan sembahlah Tuhan kamu dan berbuatlah kebaikan agar kamu berjaya. Jadi kalau kita lihat sini usjudu ni, tapi dia bersambung dengan wa, jadi harfun wa jadi wasjudu. Di sini ubudu jadi wa'budu, ya. So ni adalah ada wawalib tu menunjukkan amar antum. Di sini juga kita tengok ada lagi satu amanur ka'u. Wawalib. Nah, raka'ah daripada raka'ah, ni raka'ah jadi irqa' ni, kita tengok ni pun warqa'i. Ni untuk wanita ada i, So dia sebenarnya dua-dua ni adalah perkataan daripada raka'ah, yarqa'u, irqa'. Jadi tu yang sebab dia adalah pattern dia atau wazan dia lain sedikit. Ni insya-Allah kita akan buat sesi akan datang. Begitu juga dengan waf'alu ni pun. Ni pun juga lagi satu wazan, ya. Insya-Allah nanti kita buat. Ini untuk perkataan dakhala tadi, fi'il amar anta qila dukhulil jannah. Setelah dia mati lalu dikatakan kepadanya masuklah ke dalam syurga. Untuk fi'il amar antuma, kita untuk perempuan, qila dukhula hulanna rama'al dahilin. Dikatakan kepada mereka berdua, isteri Nabi Nuh dan isteri Nabi Lut, masuklah kamu berdua ke dalam neraka bersama-sama orang-orang yang masuk. Perkataan ni adalah antuma wanita sebab isteri Nabi Nuh dan Nabi Lut. Dan kita untuk antum, ya ayyuhallazina amanu dukhulu fis silmi kafatam wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam agama Islam dengan mematuhi segala hukum-hukumnya dan janganlah kamu menurut jejak langkah syaitan. Sekarang kita tengok contoh fi'il amar anti. So sini irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kembalilah kepada Tuhanmu dengan hati yang reda dan diridainya, maka masuklah ke dalam gulungan hamba-hambaku yang berbahagia dan masuklah ke dalam syurgaku. Ini dikatakan roh kepada orang yang akan mati. Itu sebab yang kita lihat dia semua dah jadi wanita ni, jadi anti. Ini untuk fi'il amar antuna. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikmah. Dan ingatlah serta amalkanlah apa yang dibaca di rumah kamu dari ayat-ayat Allah, iaitu Al-Quran, dan hikmah pengetahuan. Dan kita tengok lagi satu fi'il amar antuma. Antuma tak banyak. Saya dapat ni ishaba ila fir'auna innahu tawa. Pergilah kamu berdua kepada Fir'aun, sesungguhnya dia telah melampaui batas dalam kekufurannya. Di sini sebagai kesimpulan, saya nak tunjukkan bagaimana pola ni sebenarnya dia mengikut. Ni kalau kita lihat ni untuk perkataan abadah tadi. Untuk keseluruhannya. Fa'ala, kalau kita tengok pattern ni dengan pattern ni. Abadah ni kan sama kan? Dan begitu juga kalau kita ada tengok pada fi'il mudhari' pun juga kan sama. Ni kan kalau kita tengok, kalau bandingkan sama, ya. Begitu juga kalau kita ada fi'il amar juga sama kan, boleh bandingkan antara dua ni. Jadi ini adalah pola satu, iaitu fa'ala yaf'ulu. Begitu juga kalau saya ada perkataan sajadah yang tadi, contoh lain pun macam tu juga. So dia follow. Jadi ini adalah menunjukkan pola asas, dan daripada pola ni lah yang akan berkembang, ya, pada perkataan-perkataan pola-pola lain juga. Ini untuk sajadah dia sama. Jadi sebagai ringkasannya, kalau kita tengok daripada pertukaran fa'ala pada yaf'ulu untuk fi'il mudhari' dan fi'il amar uf'ul. Perkataan abadah pun jadi ya'budu u'bud. Ini perkataan sajadah yasjudu usjud. Dan khalaqa jadi yakhluqu ukhluq. Balagha jadi yablughu ublugh. Dan dakhala jadi yadkhulu udkhul. Ya, so pola dia kita lihat. Sekarang kita lihat apakah damir mustatir. Tadi saya dah sebut tiap perkataan ni, ini fi'il madhi, kalau kita tengok untuk
fa'ala perkataan ni, kata kerja ni kita lihat semua memang ada tambahan-tambahan huruf tu. So tambahan-tambahan huruf tu adanya yang menunjukkan pelaku. Tapi untuk huwa ni dia plain, dia asas, jadi dia tak ada apa-apa tambahan, jadi dia punya pelaku sini adalah huwa lah juga. Tapi untuk huma tu alif tu, yang tambah alif tu dia adalah pelaku dia. Dan hum ni waw tu, tambah waw alif, tapi waw tu pelaku dia. Tapi hiya dia fa'alat, kan ta ni mati, dia tak ada apa-apa tambahan, jadi hiya lah dia punya pelaku dia. Tapi huma fa'alata, ada tambah ta alif, tapi yang menunjukkan fa'il atau pelaku tu adalah alif. Dan kalau hunna, na itulah nun. Dan kalau untuk anta juga adalah ta. Fa'alata, tumatum, tumatum, tumatunna ni. So sebenarnya dia adalah dia punya fa'il dia adalah ta. Ta dia tu. Walaupun wimbuhan dia banyaklah ikut tu. Tapi dari segi fa'il, ta dia. Dan untuk ana juga ta. Dan untuk nahnu ada na. Ni untuk mudhari', untuk huwa dia huwa jugalah. Dia huma pun alif. Untuk ni dan untuk hum waw. Dan untuk hiya dia tak ada apa, jadi hiya jugalah. Dan untuk huma alif juga. Dan untuk hunna nun. Untuk anta sebab tak ada belakang, tak ada kan. Dan antuma alif nun jadi alif juga. Dan untuk antum waw, untuk anti jadi ya saja. Untuk antuma jadi alif juga, dan antuna nun. Untuk ana lah. Untuk untuk nahnu pun nahnu sebab dia tak ada tambah belakang ya. Untuk kalau fi'il amar juga ada uf'ul tu jadi anta, tak ada apa-apa belakang. Dan untuk dua alif juga, untuk hum waw, untuk wanita ya. Dan untuk alif untuk antuma wanita ni alif ya. Dan antuna nun. Jadi ini adalah menunjukkan fa'il. Ni nanti kalau kita bila buat i'rab nanti ni yang akan timbul lah ya. Jadi kalau kita lihat yang mana damir mustatir adalah yang saya circlekan ni. Ya, so kalau kita lihat untuk fi'il madhi dan mudhari' dia ada 7 ya. Tapi kalau kita campur satu lagi dengan dalam fi'il amar pada satu, jadi 8 lah fi'il mustatir ya. Yang lain-lain tu semua adalah damir muttasil ya. Sebab kita boleh kenal, dia ada huruf-huruf dia yang boleh dikenali. Tapi yang lain tadi damir mustatir sebab dia tak ada apa-apa kan. Jadi itu yang kita kata dia adalah tersembunyi. Sebab tak ada, tak clear. So perkataan-perkataan itu saja. Sebagai ringkasan kita lihat damir mustatir ni dua dalam fi'il madhi, iaitu fa'ala, fi'il damir mustatir huwa, dan juga fa'alat damir mustatir hiya. Dan 5 dalam fi'il mudhari' iaitu yaf'ulu fi'il damir mustatir huwa, taf'ulu damir mustatir hiya, dan taf'ulu juga damir mustatir anta, dan af'ulu damir mustatir ana, dan naf'ulu damir mustatir nahnu. Dan 1 dalam fi'il amar iaitu uf'ul damir mustatir huwa. Jadi semuanya ada, tapi yang lain adalah terangkum sebagai damir muttasil. Sekarang kita sebagai lazimnya telah sampailah kepada ayat praktikal kita. So sila cari apakah perkataan fi'il dan kata 3 huruf dalam 2 surah ini, iaitu surah Al-Falaq dan juga surah Al-Kafirun. Cuba cari. InsyaAllah ada. Tu saya nampak ada merah-merah tu. Halaqah, dalam surah Al-Falaq kita ada halaqah dan juga hasada. Ini adalah kedua-dua fi'il madhi, iaitu 3 huruf. Kita tengok dia 3 huruf plain, tak ada tambahan apa-apa ya. Jadi halaqah makna mencipta dan hasada makna hasad dengki. Dan dalam surah Al-Kafirun kita ada juga ni semua a'budu, ta'buduna, a'budu dan a'budu juga. Lepas tu kita ada abadtum. Jadi ni kita ada fi'il mudhari' iaitu a'budu fi'il mudhari' ana, dan juga ta'budun fi'il mudhari' antum yang kita dah buat tadi ya. Lepas tu kita tengok kita ada abadtum iaitu fi'il madhi antum sebab ada tambahan tum ni lah kan. Jadi kalau saya masukkan perkataan yang lain-lain yang telah kita pelajari dahulu, iaitu isim, zaraf ya, dan harfun,
Dan lepas tu kita juga ada damir. Ya. So kita tengok perkataan-perkataan ni kebanyakan ni semuanya hampir semua, kecuali ada saja sikit lagi ya. Kul, a'udzu, and then waqaba, and then kul lagi. So perkataan-perkataan ini juga adalah merupakan ada juga fi'il, tapi dia adalah berbentuk fi'il berhuruf illah, iaitu huruf lemah. Dan insya-Allah kita akan buat ni di sesi akan datang. Ini pembenaran kita hari ini. Kita sampai dah ke penghujung perkongsian kita hari ini. Saya sudahi dengan surah Al-Asr dan juga tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Wallahu a'lam.